Hai netizen, welcome to Luluzan Channel dalam kisah selebriti dulu dan sekarang. Siapa tak kenal dengan pelakon popular Eddie Ashraf? Beliau merupakan selebriti yang berkecimpung dalam bidang lakonan sejak dari kecil hinggalah beliau dewasa. Video ni Luluzan akan kongsikan kepada anda perubahan Eddie Ashraf dari dulu hingga sekarang dan beberapa fakta menarik tentang diri beliau. Seperti biasa, sebelum Luluzan teruskan, kalau anda belum subscribe dan suka dengan konten seperti ini, please subscribe dan tekan ikon loceng agar anda tidak terlepas video baru. Nama sebenar pelakon ini ialah Muhammad Eddie Ashraf bin Rosmadi. Tahun ini beliau berusia 27 tahun, lahir pada 20 September 1993 dan berasal dari Tumpat, Kelantan. Untuk pengetahuan anda, Eddie adalah anak kepada Liza Zain yang juga merupakan seorang pelakon yang aktif zaman 80-an. Luluzan pasti ramai yang mengenali Eddie menerusi filem Tentang Bulan yang diterbitkan pada tahun 2006. Tapi untuk makluman anda, Tentang Bulan bukanlah kemunculan pertama beliau dalam filem. Pada tahun 2003, beliau pernah muncul dalam filem Jutawan Fakir dan filem Cinta Kolesterol. Selepas itu, Eddie berlakon pula dalam filem Tangkai Jering, Tak Ori Tapi Okey, Tipa Tertipu The Movie dan barulah beliau muncul dalam filem Tentang Bulan sebagai watak utama. Pada tahun 2007, Eddie pernah tercalon dalam kategori pelakon kanak-kanak terbaik Anugerah Festival Filem Malaysia ke-20. Namun, beliau tidak memperoleh kemenangan. Setelah hampir 10 tahun beliau tidak muncul di layar perak, Eddie kembali membintangi filem tempatan menerusi filem Dom Melati yang ditayangkan pada tahun 2017, filem Blok 404 dan Golden Gencu Volume 2 pada tahun 2018. Selain filem, Eddie juga popular dengan lakonannya dalam drama TV. Boleh dikatakan beliau seorang pelakon yang mempunyai pengalaman yang sangat banyak dalam bidang lakonan kerana dah berlakon lebih dari 60 drama dan telefilm sepanjang kerjaya beliau dari kecil hinggalah dewasa. Terlalu banyak untuk Luzan sebutkan, tapi antara drama yang pernah mempopularkan Eddie Ashraf ialah Kalisha, Waktu Rehat, Oh My English musim 1 dan 2, Sahabat, Emma Emiliana, Dunia Generasi Baru, Suami Paling Sweet, Tiga Gadis Manis musim 2, Cinta Tiada Ganti dan banyak lagi. Pada tahun 2020, Eddie membintangi sebuah drama bersiri popular sebagai watak utama iaitu drama Budak Tebing. Dalam drama tersebut, beliau membawa watak sebagai Tongki. Lakonannya dalam Budak Tebing sangat bersahaja dan menjadi. Tak pelik kerana beliau sememangnya pelakon yang hebat dan berpengalaman. Okey guys, ini sahaja yang Luluzan dapat kongsikan tentang Eddie Ashraf. Luluzan doakan semoga kerjaya beliau sebagai seorang pelakon akan berkembang baik dan berjaya juga dalam bidang lain yang beliau ceburi. Kalau boleh, komen di bawah drama lakonan Eddie yang anda suka. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ni, please like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video baru yang akan datang.